Ne sanat anne ziyo sutal bazi gwa ebe sok da haye varan bure vere gasum mad bani ore gasum mad atang bani ore se beti ne kole rungo da te a sutal bazi tu gwa anne zor gwa gwa han tara ri tara ra ra di di de de ji de sai da uta tara kullu mari ra ra re on jale di ore mund ka la pale ta hari bele mund ka la pale guli mari bele an anne zor sutal bazi ri gwa ra ra da se dur mad de te di de ji de Saya ni lama ya bawa datuk umbai setan itu dah lama ya bawa datuk orang ini mai waktu kunjari baru tu. Alam ayah baru datuk umbai mana ini bila dia sih demi dia kiri lor ayah ada alam ayah baru datuk tohum di nyawa hari. Iba asud dah basuh butuh ji. Bisa na asud dah tadi gua bina nyura dah hasil nyur sulit bina nyur boleh hoyer bina ini segera ya. Hegiri serma tu. Anak ni juga ada juga segera dia cara. Mana bari hole? Anak bari kau sih lemah. Ini kata loh si tinggi ada lagi. Ini kata laran macam ni, laran macam ni. Bukan laran yang nalar ni bodoh juga ni. Nampak laran itu kau tu ni lihat aja. Laran sepun dar, susu aja pun dar itu kau tu. Ia laran kau tu musa bil mata tu kau nampak ni lihat pun dar dia. Suku asal ni bari bina laran tu kau ni lihat Allah ya tu laran kau tu maru maru mata laran tu kau nampak ya kau tu. Laran ni siapa pun cuman tu aja bari. Ini biji tu aja bari. Eba hoja sutar basuh rosi korea ada udara ni lah, bayar ni ane ada ada umbar jamah deh, kiri mana ke umbar jamah deh, kunjat deh batai korea ni tur mana faham ni dia mana targa deh faham dia ada. Kela kunjat deh. Mungkin ni kiri tu rumah rosi deh, mungkin rumah rosi deh. Ya, tapi ini, tapi ni dia kiki dah, dia kata saya boleh buat, nak kiri tu leh.